Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua murid-murid prinsip praekoran di seluruh Malaysia. Cikgu rasa ada yang bukan negeri Kedah eh yang menonton. Okey, um apa khabar semua? Uh, cikgu harap semuanya sihat dan sentiasa bersemangat uh, untuk menghadapi hari-hari PDPR. Uh, jangan rasa stres. Banyak medium yang boleh awak belajar. Ada pelbagai channel yang cikgu-cikgu account di seluruh Malaysia. Telah berikan, uh, telah share bahan dan sebagainya. Uh, cikgu harapkan awak uh, Sentiasa uh, Jangan putus asa lah sebenarnya Jangan putus asa untuk terus belajar Okay insyaAllah kita doakan uh, Kita punya musibah Covid ni selesai Habis uh, orang kata apa ya, uh, Hilang di muka bumi ini Supaya kita boleh ber, Kita boleh bersemuka kembali di sekolah Okay tak apa uh, Hari ni cikgu nak ajar satu lagi topik Cikgu nak uh, Jelaskan satu lagi topik yang baru kepada Awak semua iaitu eh uh, modul lima, analisis dan tafsiran penyata kewangan untuk membuat keputusan okey semua dah buka buku teks sebab cikgu tunjuk buku teks saja okey penyata kewangan yang awak buat di tingkat 4 tu sebenarnya kita kena analisis awak buat di tiga 4 tingkat 4 awak uh, tingkat 4 awak sediakan penyata kewangan okey untuk tingkat 5 awak kena analisis Ha, kena macam mana kita nak analisis penyata keuangan tu. Okey di sini kalau awak lihat dah ada dialog-dialog pula bolehlah baca di sini. Okey ha tampak dia tengah analisis ni. Ha, ada encik ni tengah analisis apa entah. Ha, kemudian ada juga ha, gambar kalkulator pula. Hmm, tak apalah. Kita pergi dulu apa yang perlu awak belajar di mana awak boleh menerangkan analisis penyata kewangan kenapa kena analisis okey kemudian awak boleh menerangkan nisbah yang terlibat dalam analisis ini Aa, awak boleh jelaskan okey kita pergi kepada kenapa kita kena analisis Aa, kenapa penyata kewangan perlu dianalisis Pertama sekali, membantu pihak pengurusan untuk menilai prestasi perniagaan dan seterusnya membuat keputusan perniagaan. Maksudnya di sini, penyata keuangan dia berakhir dengan untung bersih dan berakhir dengan balance imbangan uh, penyata kedudukan keuangan kan. Di sini, kalau untung bersih, uh, cikgu bagi contoh untung bersih. Kalau kita boleh menganalisis contohnya, untung bersih pada tahun pertama banyak mana? Untung bersih tahun kedua banyak mana? Di sini, penyata... Uh, Perniagaan boleh membuat perbandingan prestasi. Ah, dia boleh buat perbandingan prestasi. Okay. Kemudian uh, tujuan kedua membantu pihak luar membuat keputusan mengenai kemudahan kredit. Membantu pihak luar membuat keputusan mengenai kemudahan kredit. Pihak luar ni seperti bank. Okay. Awak bagi penyata keuangan awak. Awak berikan penyata keuangan. Mereka nak tengok sama ada boleh tak perniagaan ni buat pinjaman. Uh, kalau nak buat loan kena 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 berikan penyata kewangan inilah. Okey, membantu pihak buat. Kalau untung nampak awak punya stabil, aset okey, liability pun okey, untung bersih pun okey, maka dia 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 luluskan untuk permohonan pinjaman. Kemudian membantu pihak pelabur. Pihak pelabur ni pihak luar juga. Uh, awak belajar pihak luar dan pihak dalaman ni di tiga tempat bab 1. Uh, ingat lagi. Kemudian membantu pihak pelabur membuat keputusan yang berkaitan dengan pelaburan. Ya, yeah. Ha, ah, pada takut orang ada pelaburan. Kalau contohnya orang luar nak melabur dalam perniagaan awak. Mereka tak melabur sewenang-wenangnya. Mereka nak tengok prestasi awak bagaimana. Kan? Ha, ah, baga apa ah, macam mana prestasi awak? Macam mana prestasi perniagaan daripada tahun ke tahun? Nak jelah orang nak melabur satu juta. Contoh. Takkanlah dia nak labur tempat yang tak betul kan Kalau kita nak buat pelaburan kita tengok Perniagaan ni bagus ke tak Perniagaan ni kukuh ke tak Baru kita buat pelaburan So dengan penyata keuangan ni Bila kita menganalisis Dia membantu pihak pelabur untuk membuat keputusan Sama ada dia nak terima projek awak ataupun tak Okay Itu antara tujuan dia Okay kita pergi lagi Uh, tujuan analisis awak dah boleh jelaskan. Pertama untuk membantu pihak perniagaan membuat keputusan. Uh, yang kedua membantu pihak luar iaitu pihak bank untuk uh, memberi membuat keputusan sama ada nak bagi awak loan ataupun tak. Kemudian yang ketiga membantu pihak pelabur untuk membuat keputusan sama ada nak melabur dalam projek awak ataupun tak. Okay. Kita pergi lagi info tambahan. Analisis ni sebab biasanya digunakan untuk penganalisis keuangan dan pengurus keuangan sesebuah perniagaan. Okey, maksudnya di sini dalam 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 bidang kerjaya perakaunan ni tak semestinya awak buat akaun saja. Awak bukannya menjadi akaunten keuangan. Masih lagi ada akaunten pengurusan. Pernah dengar akaunten pengurusan? Akaunten pengurusan dia lebih kepada menganalisis, mentafsir penyata keuangan. Itu kerja dia. Uh, dia buat macam mana prestasi jangka masa dia menganalisis semua. Kemudian uh, dia juga um, digunakan pada sekolah pengurus dan pengurus keuangan sesebuah perniagaan maksudnya di sini uh, bidang kerjaya tu meluas awak masih lagi tak semestinya awak beraccount tapi dalam masa yang sama awak boleh uh, menjadi accountant pengurusan dalam menguruskan keuangan perniagaan itu Uh, kalau dalam sesebuah perniagaan dia ada bahagian departemen keuangan. Departemen keuangan tu bukannya accountant keuangan sahaja. Dia ada accountant pengurusan, dia ada bahagian uh, perancangan, dia ada bahagian analisis. Uh, kalau awak tengoklah company-company yang besar tu dia memang. Sebab dia kalau boleh mereka nak maintain. Macam mana perniagaan Apple boleh establish sehingga di keserata dunia sebab mereka ada uh, or, uh, ada pekerja-pekerja yang bahagian-bahagian macam ni lah mereka nak tengok kalau ada kalau ada kelemahan apa penambahbaikan uh, dia ada di department ni bagaimana awak lihat Maxis Cellcom dia establish dia kukuh di Malaysia sebab mereka ada kumpulan perancangan yang sangat strategik Ah mereka akan sentiasa men mencari apa lagi kelemahan dan mereka akan melihat pesaing mereka tu macam mana. Dan bila mereka melihat kekuatan pesaing, mereka akan cuba kuatkan lagi. Mereka akan buat pelbagai lagi bentuk macam-macam supaya pelanggan akan datang sentiasa kepada mereka. Nah, itu dipanggil bah bahagian analisis, bahagian perancangan eh. Supaya mereka kukuh. Dalam bisnes ni dia sentiasa bersaing, okay? Perniagaan pula cikgu masuk ya. Cikgu masuk bahagian perniagaan pula. Okey kita pergi jenis-jenis nisbah. Untuk tingkatan lima awak tak banyak awak perlu buat analisis. Tapi bila awak masuk peringkat ijazah awak akan menganalisis pelbagai analisis. Ha, yang ni awak, awak mudah sajalah. Ha, Okey. Pertama awak perlu tahu nisbah keberuntungan. Ada tiga nisbah yang awak akan belajar di tingkatan lima. Pertama sekali adalah nisbah keberuntungan, nisbah kecekapan dan nisbah kecairan. Uh, tiga sahaja. Dan semua nisbah ini ada formula. Uh, kesemua nisbah ini ada formula dan perlu awak hafal lah formula itu supaya awak boleh jawab. Topik ini sangat mudah sebab ia berkaitan formula sahaja. Kalau awak tak hafal formula, memang awak tak boleh jawab. Okay? Tak ada awak tak perlu nak sediakan penyata kedudukan kewangan, tak perlu nak sediakan ekor perangan, tak perlu. Uh, formula pengiraan sahaja, kita menganalisis sahaja. Okay, kita pergi satu persatu. Berkaitan dengan nisbah keberuntungan, apa yang awak akan belajar di nisbah keberuntungan Okey, topokan, peratus untung kasar atas kos jualan Kita akan pergi satu persatu nanti Margin untung kasar, peratus untung kasar atas jualan Margin untung bersih, peratus untung bersih atas jualan ha, Semua kena analisis ni Okey, kemudian pulangan atas modal, balik modal orang orang kampung panggil balik modal. Uh, itu adalah pulangan atas modal. Berapa banyak, berapa berapa lama, berapa persen dengan uh, uh, berapa persen awak boleh dengan projek yang awak laburkan ni berapa persen awak boleh balik modal. Uh, kita tengok kat situ. Kemudian nisbah kecairan ada dua sahaja awak akan belajar. Pertama nisbah semasa dan juga nisbah hujan asid. Uh, acid test ratio uh, dengan orang putih lah. Okay Nisbah kecairan ni dia lebih kepada dia melihat um, aset semasa dan liability semasa okay, awak kena analisis juga tu. Kemudian nisbah kecekapan. Nisbah kecekapan dia ada tiga. Di mana awak kena analisis berapa banyak, berapa lama tempoh awak boleh bayar hutang. Kena analisis juga. Kemudian berapa berapa kerap pusing ganti stok awak. inventori yang awak jual tu berapa lama dia boleh pusing. Dalam tempoh setahun tu berapa kerap awak boleh pusing stok tu. Dan juga tempoh kutipan hutang. Berapa lama, berapa kerap awak boleh kutip hutang. Uh, semua kena analisis uh, Dia semuanya melibat prestasi perniagaan Kalau awak boleh kontrol ketiga-tiga nisbah ni Maksudnya perniagaan awak akan sentiasa berkembang Mungkin akan sentiasa maju Okay kita pergi juga satu persatu Berkaitan dengan nisbah Kita pergi dulu untuk video kali ini Kita lihat nisbah keberuntungan Apa itu nisbah keberuntungan? Uh, check tentang untung uh, Kita akan analisis berkaitan dengan keuntungan Untung bersih tu Ah, uh, kita sama. Uh, dia berkaitan semua dengan untung bersih. Untung bersih dengan untung kasar lah. Ah, uh, kalau akaun perdagangan untung kasar, akaun untung rugi kita akan lihat untung bersih. Okey, di sini apa yang perlu awak belajar, awak boleh mengira dan mentafsir di sebuah keberuntungan. Uh, hari ini kita fokus di sebuah keberuntungan dulu eh. Kemudian kita boleh mengira dan mentafsir di sebuah kecairan. Kemudian kita boleh mengira dan mentasbih, mentafsir nisbah kecekapan dan mengira dan mentafsir setiap nisbah. Tapi pada hari ini cikgu nak fokus kepada keberuntungan dulu. Awak boleh kira dan tafsir. Okay. Kita pergi satu persatu. Apa yang dimasukkan dengan tokokan? Tokokan adalah peratus untung kasar atas kos jualan. Uh, okay, ini ada, ini berkaitan dengan akaun perdagangan. Dalam akaun perdagangan kita nak cari untung kasar kan? So, untung kasar tu berapa banyak kos yang kita kena uh, keluarkan untuk dapatkan untung kasar. Ah macam tu. Okey dan dia ada formula dia peratus untung kasar atas kos jualan formula dia adalah untung kasar bahagi kos jualan. Nama pun peratus untung kasar atas kos jualan jadi kita nak analisis untung kasar dan kos jualan lah. Jangan lupa darab seratus peratus. Untuk nisbah tokokan ini kita akan cari dalam bentuk peratus. Persen, peratus. Jawapan awak mesti letak peratus mesti letak peratus. Okay? Alright? Jadi dia ada buat contoh di sini. Contoh yang paling mudah. Jualan bersih banyak mana. Kos jualan banyak mana. So jangan lupa awak kena tulis dulu formula. Tulis dulu formula baru awak kira. Nah, ingat nah, tulis dulu formula baru awak kira. So di sini awak kira seperti biasa, cikgu rasa murid-murid akaun tak ada masalah dalam pengiraan ini sebab ia melibatkan matematik. Ha, tak ada masalah cikgu rasa So jawapan dia adalah 60% Maksudnya di sini Bagi setiap seringgit kos jualan Awak akan dapat untung kasar sebanyak 60 sen Itu tafsiran dia ha, Kos jualan seringgit Dengan seringgit awak labur seringgit tu Awak dapat 60 sen ha, Kalau awak labur 1 juta Berapa banyak untung kasar awak ha, Itu dipanggil tafsiran bagi tokokan. Okay? So katalah dalam soalan ni tak ada jualan bersih cikgu. Nak dapat jualan bersih kan? Jualan bersih kan jualan tolak pulangan jualan kan? Tiba-tiba dalam soalan dia tak bagi pulangan jualan. Cikgu dia bagi jualan je. Awak ambil jualan bahagi dengan kos jualan lah. Eh minta maaf. Awak ambil untung kasar bahagi kos jualan ni. Nak cari kos jualan ni. Awak ambil jualan bersih Uh, tolak uh, Awak ambil uh, Nak dapat kos jualan Awak ambil kos barang untuk dijual Tolak dengan inventory Akhir uh, hey, Awak akan dapat kos jualan Okay Alright Kalau awak lihat untung kasar di sini Cara kita nak cari untung kasar Jualan bersih Tolak kos jualan kan Alright Kalau tak ada pulangan jualan Yang seperti cikgu sebut tadi Awak ambil jualan sahaja Jualan Tolak kos jualan Ah, awak akan dapat nilai dia lah. Janganlah awak pergi cari jualan bersih dalam jual, dalam soalan tak ada pulangan jualan, dia tak bagi pun pulangan jualan, tak payahlah awak kira, ambil je jualan. Tolak kos jualan awak akan dapat untung kasar. Okey, boleh? Ha? Soalan tak simple macam ni. Soalan dia suruh awak kira, kalau dia kata untung kasar dia suruh awak cari untung kasar. Mana tahu dia bagikan, dia berikan awak maklumat akaun perdagangan. Ah, dia suruh awak cari untung kasar. Soalan tak semudah ini. Ah, dia suruh awak mengira. Kalau kos jualan dia tak bagi, dia suruh awak cari kos jualan. Ah, macam mana nak cari kos jualan? Ah, ingat kita ada inventori awal, kita ada belian, tolak inventori akhir dan sebagainya. Okay? okey. Kemudian kita pergi kepada margin untung kasar. Bagaimana kita nak cari margin untung kasar? Apa itu margin untung kasar? Peratus untung kasar atas kos jualan. Okay, so dia ada formula dia. Sebut pun peratus untung kasar atas kos jualan. Maksudnya kita ambil untung kasar, bahagi jualan bersih. Okay, untung kasar bahagi jualan bersih. Uh, Daraat seratus peratus. Kita pergi kepada contoh di sini. Dia bagi jualan seratus tiga puluh, untung kasar dua puluh ribu, pulangan jualan. Oh, dia bagi pulangan jualan pula. Ha jadi pertama sekali sebelum awak kira awak tulis dulu formula tulis dulu formula kemudian awak kira macam mana nak cari untung kasar ha untung kasar dah diberikan dalam soalan awak ambil sahaja bagaimana nak cari jualan bersih ha nak cari jualan bersih jualan tolak pulangan jualan kalau tak ada pulangan jualan jangan risau ambil sahaja jualan eh ha? Okay. So awak akan dapat dua puluh peratus. Okay. So, apa maksud dua puluh peratus ni? Bagi satu ringgit jualan bersih, satu ringgit jualan awak, awak akan dapat dua puluh sen untung kasar. Jualan dan untung tak sama. Jualan apa yang kita jual dalam tempoh setahun tu. Apa sahaja yang kita jual, kita dapat banyak mana yang kita jual. Untung bila kita tolak kos. Jangan confuse jualan dengan untung. Jualan dengan untung tak sama. Ah, ramai yang kata ah, bila kita dah jual burger tu itulah untung. Ah, contohnya kita jual hari ni kita jual 10 unit burger. Kita dapat untung 1000. Itulah untung. Tak, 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 tak. 1000 tu adalah hasil jualan. Untung ni bila kita tolak kos. Ah, awak tak boleh kata 1000 tu untung. Awak kena tolak dulu kos. Apa kos-kos yang terlibat? Kos belian. Uh, kos barang untuk dijual. Okay? Jangan confuse eh. So, dengan tafsiran margin untuk kasar, dia nak mentafsir berapa dengan seringgit awak punya uh, jualan bersih ni, berapa banyak untung kasar awak dapat. Uh, okay? So, contoh di sini kalau awak dapat 20%, maka untung kasar awak 20 sen. Uh, di sini kita kena analisis, kita nak lihat ni banyak macam mana kita punya uh, akaun perdagangan itu. Okey kita pergi lagi margin untung bersih pula. Awak oh, bacalah dia punya keterangan. Ini formula dia, untung bersih. Nama pun dia kata majlis untung bersih iaitu peratus untung bersih atas jualan maka kita cari untung bersih bahagi jualan bersih darab seratus peratus. Okey dalam soalan dia dah bagi pengiraan jualan, dia bagi untung bersih, dia bagi pulangan jualan. Macam biasa tulis formula dulu tulis dulu formula baru awak kira jawapan dia adalah 25%. Maksud 25% ni adalah satu jualan bersih, seringgit jualan bersih awak dapat untung bersih 25 sen. Itu maksud dia. Ha, itu tafsiran dia. Fahamkan tafsiran itu. Okey. Boleh setakat ni. So macam biasalah kalau awak nak cari jualan bersih, jualan tolak pulangan jualan. Kalau tak ada pulangan jualan, kita ambil jualan sahajalah. Okay. So, kemudian macam mana nak cari untung bersih kadang-kadang soalan dia tak bagi untung bersih. Uh, dia suruh awak buat, uh, awak kira. Dia bagi hasil, dia bagi belanja, awak kira. Uh, dia tak semudah macam ni bagi untung bersih terus, tak adalah. Awak kena kira dulu untung bersih. Uh, kalau dia melibatkan pelarasan, tiba-tiba ada. Nak cari untung bersih tu ada pelarasan pula. Awak boleh kira. Awak kira dulu mana pelarasan yang melibatkan hasil, mana pelarasan yang melibatkan belanja, awak boleh dapatkan untung bersih. Okay? Uh, dia boleh tukar. Macam-macam soalan bentuk dia boleh uji awak. Okay? Tak semudah inilah. Okay? Tak semudah dalam buku teks ni. Okay? Ada soalan? Kalau ada berkaitan dengan uh, soalan uh, margin uh, nisbah keberuntungan ni, awak boleh komen di ruangan bawah. Uh, kalau cikgu tonton, cikgu nampak komen awak, cikgu boleh respon lah. Okay, seterusnya Last kali formula nisbah keberuntungan yang terakhir adalah Pulangan atas modal Pulangan atas modal ni memang semua orang nak tahu Berapa persen, berapa macam mana analisis dia Formula dia adalah untung bersih bahagi modal Untung bersih yang awak dapat dalam perniagaan tu Kita bahagi dengan modal Okay, dengan modal ni berapa banyak keuntungan yang kita perolehi Okay, darab dengan 100% Okey. Kalau awak perasan semua analisis keberuntungan ni dia dalam bentuk persen. Dalam bentuk peratus. Kita akan cari dalam bentuk peratus. Okey, awak baca nota di sini. Kesilapan murid sering berlaku apabila menggunakan jumlah modal akhir untuk mengira pulangan atas modal. Tolong hati-hati dengan yang ni. Itu kesilapan murid. Dia dah cakap dah. Maksudnya memang sentiasa dibuat. Untuk kita cari pulangan atas modal, kita tak ambil modal akhir Modal akhir tu kita terima bila kita tambah untung dan tolak ambilan Sedangkan kita kena guna modal awal, kenapa kita kena, -kena guna modal awal? Sebab kita mulakan bisnes, modal ni dengan modal yang kita Mulakan ini, berapa banyak keuntungan kita ha, Modal awal ni, berapa banyak keuntungan mula-mula ni Ha, dia dalam dalam perniagaan ni dia nak menganalisis yang kalau boleh kalau kalau operasan analisis je ni kadang-kadang memang detail. Sangat detail. Eh nak kena kira ke? Ambil je lah modal akhir. Kenapa nak kira modal awal kan? Bukan menyusahkan. Tak. Mereka nak tengok permulaan ni dengan suntikan mula-mula ni berapa banyak untung dapat. Ah, ha, awak kalau awak join business, awak ada perniagaan memang awak akan hadapi benda-benda macam ni memang awak kena cari Uh, bagi perniagaan yang nak meningkatkan lagi bisnes mereka, mereka akan sentiasa mencari, menganalisis mereka punya uh, penyata keuangan. Okey. Modal awal eh, ingat modal awal. Kesilapan murid-murid buku teks pun dah cakap. Dia dah tahu dah kesilapan awal. Uh, walaupun awak nampak benda ni simple, jangan. Alert. Masuk dalam kepala awak terus. Okey, pengiraan dia seperti biasa. Formula jangan lupa tulis formula kena tulis kemudian awak akan dapat 18%. 18% maksudnya dengan satu ringgit modal yang awak sumbangkan itu. Seringgit modal yang awak sumbang awak akan dapat 18 sen untung. Ah, Awak boleh analisis macam tu. Maksudnya lepas ni kita akan tambahkan lagi modal lah. Ah, banyakkan lagi modal kita ah, uh, supaya keuntungan kita lagi banyak. Ah, okay boleh? so analisis-analisis seperti ini sangat-sangat membantu dalam perniagaan sebenarnya. Okey dari segi keuntungan lah kalau nak lihat dari segi uh, perincian dari segi keuntungan kita menggunakan analisis keberuntungan ini. Okey boleh semua. Uh, apa lagi yang cikgu kena jelaskan ha info tambahan sini yang awak boleh baca. Kadar pulangan atas modal perlu dibandingkan dengan kadar faedah yang dibayar oleh bank. Kadar pulangan atas modal perlu dibandingkan dengan kadar faedah yang dibayar oleh bank. Maksudnya di sini pulangan atas modal kita kena banding faedahlah. Kalau modal kita bermula dengan pinjaman, kita kena banding dengan faedah. Buat perbandingan dengan faedah. Kalau kita punya uh, kadar itu melebihi faedah atas pinjaman kita, bagus. Kalau kadar itu sama sahaja dengan pinjaman Lebih kurang je faedah atas pinjaman Maksudnya itu kita kena buat sesuatu lah Bukan tak bagus Mungkin itu permulaan Biasalah mula-mula macam tu Kita buat penambahbaikan lagi lah aa, Macam mana kita nak buat lagi Supaya kita boleh kadar faedah aa, Pulang atas mula ni Akan melebihi faedah atas pinjaman aa, Analisis ni cikgu tak boleh nak detail sebab dia tak ada dalam syllabus si ni. Boleh kita nak bercerita nak berbincang benda ni. Tapi nantilah bila-bila yang awak boleh bertanya lah eh. Mungkin kita boleh uh, bercakap secara individu sahajalah berkaitan dengan ini. Ini lebih kepada ekonomi lah. Lebih kepada subjek ekonomi. Okay. Kita pergi lagi. Ah, ha, masih ada masa cikgu rasa. Okay kita masih lagi ada masa cikgu tadi kata cikgu nak sambung, uh, cikgu nak jelaskan keberuntungan je kan? Okey, kita sambunglah kecairan. Uh, apa itu cair? Apa itu nisbah kecairan? Nisbah kecairan ni dia nak dia dia nak lihat um, aset. Bagaimana aset semasa dan liabiliti semasa kita tu uh, uh, memberi impak kepada prestasi perniagaan. Uh, ada dua sahaja nisbah yang perlu awak hafal. Pertama sekali adalah nisbah semasa. Nisbah semasa formula dia senang je, aset semasa tolak liabiliti semasa. Eh, minta maaf. Aset semasa bahagi liabiliti semasa. Awak cari dulu aset semasa, soalan akan bagi aset semasa. Awak cari dulu aset semasa, kemudian awak cari liabiliti semasa. Bahagilah. Okey. Bila kita sebut nisbah. Uh, di sini dia dah berikan contoh aset semasa, contoh liabiliti semasa. Mudah ke awak? Boleh remind and recall balik. Ha, ah, okay. So sebelum cikgu pergi lebih detail, kita pergi uh, kita pergi lagi standard pembelajaran. Ah, standard pembelajaran tadi kita dah sebut eh. Mana standard pembelajaran ni? Sebelum cikgu masuk ni sebuah kecairan. Ha. Okay. Cikgu padam ni. Uh, apa yang kita nak belajar dengan kecairan ni? Kita nak mengira dan mentafsir. Okay. Kita boleh mengira dan mentafsir. Sikit saja ni sebuah kecairan ni tak banyak. Okay. Okay, kita pergi kepada ha. Alright, di sini Nisbah semasa, bila disebut nisbah Jawapan dia dalam bentuk nisbah Tadi keberuntungan jawapan dalam bentuk peratus kan Sekarang kita akan buat jawapan dalam bentuk nisbah ha, ni, Macam ni nisbah Dua nisbah satu, itu contoh dia ha, Dalam bentuk nisbah eh Okey, kita pergi kepada uh, info tambahan, nisbah semasa yang merendah menunjukkan bahawa perniagaan tidak mampu menjelaskan liabiliti semasa dia Nanti cikgu explain apa maksud yang ni Nisbah semasa yang terlampau tinggi pun sebenarnya tidak bagus uh, Tinggi sangat tak sangat tak bagus Nisbah yang ideal adalah dua nisbah satu Nisbah yang paling ideal dua nisbah, nanti cikgu explain kenapa Okey, kita pergi kepada nisbah semasa, bagaimana kita nak kira nisbah semasa aset semasa bahagi liabiliti semasa. Soalan ni sangat mudah, dia tak semudah ini. Dia akan suruh awak cari aset semasa dengan liabiliti semasa. Kemudian jawapan dia adalah 2 nisbah 1. Maksud di sini awak ada RM2 untuk cover satu liabiliti. 2 nisbah 1 maksudnya tafsiran dia awak ada RM2 untuk cover. Cikgu bagi bahasa yang mudah untuk menjelaskan setiap liabiliti. So bagus. Ideal aset mesti melebihi liability. Maksudnya awak boleh uh, macam orang kata boleh membayar liability seringgit. So, liability seringgit, awak ada aset dua ringgit. Awak, ma awak masih lagi boleh bayar. Uh, okay, itu maksudnya nisbah semasa. Kemudian kalaulah tinggi sangat, katalah awak punya nisbah sepuluh, dua belas nisbah satu. Dia tak berapa nak bagus sebenarnya sebab awak ada dua belas ringgit aset semasa untuk cover seringgit liability. Kenapa cikgu kata tak bagus? Sebab dalam perniagaan sekiranya dalam bisnes kan, dalam bisnes dia tak akan simpan duit banyak. Dia tak akan simpan duit banyak. Dia tak akan pegang aset semasa banyak. Contohnya awak ada cash dengan bank banyak. Duit yang banyak orang bisnes ni dia suka labur lagi. Dia akan beli lagi. Beli lagi aset. Uh, beli lagi. Bayar lagi ataupun bayar hutang. Apa-apa semua settlekan. Uh, sebab aset dengan liability ni sentiasa orang kata apa ada hubungan. Aset tak boleh banyak sangat. Awak, liability awak hanya seringgit je. Liability awak hanya seringgit. Jadi macam dia macam aset banyak, liability liability sikit. Macam uh, bisnes awak tu sebenarnya okey. Awak dalam dalam peringkat yang selamat sebenarnya dah selamat dah okey je. Tapi bisnes tu tak boleh berkembang lagi. Awak jangan simpan duit banyak. Dalam bisnes tak boleh simpan duit banyak. Ada duit dia labur. Ad, ada duit dia beli lagi. Ada duit dia buat pelaburan lagi. Uh, orang kata money make money. Money duit, buat money. Duit buat duit. <laughs> duit akan buat duit. Uh, mereka tak akan simpan aset yang banyak. Mereka akan cuba. Kalau ada cash tu mereka akan cuba beli lagi. Apa lagi? Apa lagi yang boleh kita uh, buat? Contohnya tingkatkan lagi promosi. Buat lagi supaya kita punya peniagaan. Uh, jualan kita semakin maju. Beli aset, Okey, contoh kalau awak buat roti kan, contohnya duit banyak ni, beli mesin supaya roti kita, pengeluaran kita lebih lebih banyak. Sebelum ni pengeluaran banyak ni. So bila, bila kita beli mesin lagi, beli kan, bila kita beli mesin lagi mungkin kita berhutang ke apa, uh, kita punya pengeluaran lagi bagus, uh, lagi banyak. Uh, contoh macam tu. Uh, sebab tu dia katakan dalam buku teks ni, dia kata kalau banyak sangat, kalau tinggi sangat ni sebab semasa, semasa, dia tak, dia tak bagus sebenarnya ah uh, ni dia kena mm, paling ideal dua ni bahasa satu maksudnya dua dengan syarat aset boleh oh, boleh cover liability ah uh, macam tu okey kita pergi lagi nisbah ujian asid bila sebut asid dia cepat menghakis wow subjek kimia pula kat sini eh uh, asid ni maksudnya dia cepat cair sangat cepat uh, kalau asid dia dia cepat menghakis kan dia cepat larut larut eh. betul eh cikgu pun tak erti sangat macam mana kita nak cepatkan lagi aset kita cair? Kita tolak inventory akhir. Ah, ha, nisbah semasa masih ada inventory akhir. Inventory akhir kan dalam bentuk physical inventory. Ha, tapi dia masih aset kita. Tapi kalau kita nak liquidkan lagi, kita nak cairkan lagi aset kita, kita kena tolak inventory. Ah, ha, di sini kita biasanya untuk nisbah ini memang hmm. memang hmm. Uh, orang orang peniaga ada tengok sangat-sangat dia tengok. Sebab dia nak tengok berapa banyak kukuhnya keuangan uh, tunai mereka untuk cover liability tu. Okay, awak lihat di sini. Seperti biasa, kita akan buat formula. Jangan lupa kita tulis formula. Dan jawapan dia 1.3 nisbah 1. Uh, ah, maksudnya dia ada RM1.30 aset. Tadi 2 nisbah 1, dia ada RM2 aset untuk cover satu liability. Bila dia tolak inventory, dia masih lagi ada seringgit tiga persen. Masih lagi boleh cover liability. Ha, masih lagi. Bila dia tolak inventory, dia masih lagi boleh cover liability. Maksudnya peniaga ini baguslah. Dia boleh masih kontrol. Dia, dia, dia jangan aset kurang daripada liability. Jangan aset kurang daripada, jangan liability lebih daripada aset. Tak boleh. Ha, kalau berlaku macam tu bukan dia tak bagus dia kena buat uh, uh, perancangan baru macam mana nak kurangkan liabiliti nak tambahkan lagi aset kalau sama tak ada masalah tapi kalau boleh jangan sama sebab kita kalau kita nak menampung liabiliti kita kena lebih aset tu kena lebih sikit supaya kita boleh tampung liabiliti tu nanti ha okay. so di sini kalau awak boleh lihat penjelasan dia ringgit liabiliti semasa perniagaan mempunyai aset masa RM1.30 untuk menjelaskan tanpa perlu menukarkan inventori akhir. Inventori akhir ni kan stok kita, stok yang tak habis. Kan nanti kita nak jual. So kita tak perlu inventori akhir ni untuk kita cover kita punya hutang pun tak perlu. Kan kadang-kadang -kadang, kita kadang-kadang tunai tak banyak inventori yang banyak so kita jual lah inventory ni supaya kita ada duit untuk cover kita punya hutang. Tak. Di sebab ujian asset ni dia nak tengok kekuatan cash, kekuatan tunai awak. Bila cikgu sebut tunai band dengan tunai eh? Kekuatan tunai. Boleh boleh adakah masih boleh membiayai a uh, liability? Untuk uh, untuk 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 pengiraan ni masih boleh. Boleh. Maksudnya bagus. Perniagaan ini masih kukuh. Ah uh, masih kukuh. Masih ada lagi masih lagi lebih daripada liability semasa. Liability semasa apa? Nanti semasa ni adalah akaun belum terima, eh minta maaf akaun belum bayar, apalagi lagi kalau ada pinjaman jangka masa pendek, uh, itu lebih semasa. Pinjaman ada jangka masa pendek, liability semasa. Apalagi lagi overdraft, kita buat uh, hutang dengan bank overdraft kan, uh, duit tak cukup dalam bank, bank cover sekejap. Uh, tapi bila dah duit tu dah masuk, bank akan tolak siap-siap -set lah. Overdraft, maksudnya uh, nisbah ini sangat bagus untuk melihat kukuh Sejauh mana kukuhnya uh, awak punya aset, awak punya tunai uh, Awak punya tunai, okay uh, Cikgu harap awak nampak dan jelas Dan kalau boleh awak kena hafal Empat nisbah keberuntungan kita dah belajar Dua nisbah kecairan kita dah belajar Hafal, yang ni kena hafal dia tak boleh faham. Dia, dia bukannya cikgu boleh tak saya tak nak hafal, saya nak faham. Kena hafal. Yang ni formula kena hafal. Awak kena hafal. Tapi bila kita sentiasa buat latihan, dia tak perlu hafal. Automatik kita dah ingat dah sebenarnya. Kan? Dengan latihan dia, automatik kita dah ingat dah. Tapi untuk topik ni kena hafal formula lah. Okay? Tak hafal formula, awak oh, tak boleh jawab. Dan sekiranya soalan macam ni keluar dalam SPM, jawab. Banyak bagi markah kepada awak. Memang banyak bagi markah sebab awak tak perlu sediakan format Apa-apa format tak perlu sediakan, awak hanya kira sahaja So kalau keluar, jawab Apa-apa soalan keluar topik ni, jawab Boleh? Okay Alright, kita pergi lagi, cikgu rasa tak sempat cikgu nak masuk ke cekapan Mungkin kita akan masuk di slot yang seterusnya Okay, cikgu rasa cikgu berhenti sahaja di sini lah Okay, kita baca lagi info tambahan Nisbah ujian asid dikenali sebagai nisbah cepat. Ha, kalau dalam soalan dia ni, sebut nisbah cepat, ia adalah nisbah ujian asid. Ha, dia dah cakap dah setiap. Nisbah yang rendah menunjukkan bahawa perniagaan tidak mampu menjelaskan sedek semasanya dengan segera. Tak boleh. Ha, jadi bahayalah. Perniagaan yang tak boleh nak jelaskan liability sangat bahaya. Ha, tapi lepas ni tahun depan kena buat penambahbaikan lah. Ha, mungkin dia kena tambahkan lagi. Kalau berlaku macam ni, apa yang perlu apa yang perlu perniagaan itu buat pertama, dia stop jangan beli aset lagi, berhenti dulu, berhenti keluarkan duit tapi perbanyakkan duit masuk. Contoh, banyakkan lagi jualan. Uh, buatlah iklan macam-macam mana pun dengan yang iklan yang tak perlu berbayar. Uh, media sosial kan, uh, contoh kan. Kemudian apa lagi, um, uh, penghutang. Orang yang berhutang dengan awak tu, awak galakkan lagi bayar. Cepat sikit bayar. Ah, carilah, cari lah, eh bayar, bayar, eh bayar Kalau boleh dalam masa setahun tu uh, Kena ingatkan Awak punya pelanggan yang berhutang tu, bayar lah Supaya awak dapat cash, awak dapat Kukuhkan keuangan awak ah, Itulah salah satu cara lah Yang boleh cikgu fikir sekarang lah ah, Sebab, ah, itulah cara dia Okay, jadi cikgu Rasa sehing uh, Sampai setakat ni saja dululah eh. Nanti untuk video seterusnya Kita akan masuk nisbah Kecekapan Okay, jangan lupa uh, isi maklum balas di pautan di bawah Okay, jangan lupa isi untuk cikgu buat penambahbaikan dalam pengajaran cikgu sekiranya ada apa-apa soalan berkaitan dengan analisis nisbah kecakapan dan keberuntungan ini uh, keber nisbah keberuntungan dan kecairan ini awak boleh komen dan insya-Allah cikgu akan respon sekiranya cikgu ada baca Okay, itu sahaja sekian assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bye you <laughs>